Saya ni dah merokok sejak saya sekolah di jam 4 lagi. So sekarang umur saya baru 57 sekarang ni. So boleh dikategorikan saya ni kira perokok tegar lah. Saya ni batuk, saya rasa melebihi 7 tahun lah. Saya minum lebih kurang 2 kali, 3 kali saya minum. Saya dapat rasakan yang batuk saya ni boleh dikatakan hampir tak ada. Nice. So Alhamdulillah lah bila saya jumpa produk Kopi Naga Sakti ni, dia memang betul-betul membantu saya lah. Yang pertama sekali, seperti yang anda lihat sekarang, Alhamdulillah badan saya pun dah mula berisi balik. So gunakanlah produk keluaran Bumi Putra ni, Kopi All Black 57 Cap Naga Sakti.